Okey, salam dan salam sejahtera dan pencerahan saya berkenaan dengan kenyataan yang dikeluarkan oleh uh, Presiden AMNO yang mana uh, dia kata keputusan PH tak berbadun kerana ketakutan dengan uh, Barisan Nasional BN. Dan hari ini juga kita lihat di media bahawa yang di Pertuan Agong uh, membuat lawatan ke pusat lamalan uh, banjir. Dan uh, kita juga lihat uh, semalam bahawa Zaid uh, juga berjumpa dengan 40 uh, adun BN di kediaman rasmi uh, MB Johor. So apa yang dia katakan bahawa keputusan PH tak berbadun kerana takut dengan barisan sana So pada saya, Presiden AMNO sekarang ni sudah terdesak kerana dia tahu kaki dia dah sebelah nak masuk penjara dengan kes yang kita tahu melibatkan rasuah dan melibatkan akal budi yang mana kita tahu dia sekarang ni sibuk dengan nak melepaskan diri bukan untuk melihat kebajikan rakyat. Kita tengok dia hari ini yang mana apabila dia mengeluarkan kenyataan bahawa PH uh, takut bubar dun kerana itu saya nak tanya dengan Zahid Amidi, kalau kamu betul berani kamu pergilah dekat dun kamu yang ada di negeri yang mana uh, kemarin PH tak nak bubarkan kamu berunding dengan mereka kalau kamu berani kenapa turun ke Johor Baru yang di sana dia ada 40 dun yang mana dia juga tahu bahawa kerajaan negeri Johor itu dipimpin oleh AMNO uh, jadi hari ini kalau betul Bubarkan dengan DUN kamu tu sekali kalau berani. Jadi dia ni Zaid Amidi ni dia punya taktik kotor, tak payah dia nak cerita. Dia sebenarnya macam ni. Dia takut kerana jika Pakatan Harapan tak bubar DUN, maka kita tahu yang mana presiden Pakatan Harapan ataupun kita tengok kenyataan yang dikeluarkan oleh Setiausaha Agung DAP iaitu Anthony Luke mengatakan bahawa jika kita tidak bubar dun, maka jika berlaku bencana alam seperti banjir ini, maka kerajaan itu masih terbentuk, kerajaan negeri masih ada dan mereka boleh menjalankan kerja. Jadi untuk pilihan raya, teruskan. Tetapi apa yang menjadi ketakutan Zahid hari ini? Kerana barisan nasional, UMNO selama ini suka menipu rakyat. Yang mana mereka dulu melihat bahawa mereka menang, akhirnya mereka bubar parlimen. Mereka lihat bahawa jentera dun, jentera Parlimen mereka kuat, mereka bubar parlimen. Itu sebabnya berpuluh-puluh tahun kita tidak dapat menukar kerajaan kerana penipuan yang telah pun diamalkan AMNO Barisan Nasional selama ini. Hari ini apabila Pakatan Harapan tidak nak bubar DUN dan akhirnya mereka hanya ikut saja jika terbubarnya parlimen, maka dia takut kerana dia tahu kuasa yang ada pada DUN ini melibatkan rakyat di sana akhirnya boleh memenangkan ahli parlimen itu. Itu yang dia takut. Jadi hari ini ketakutan yang dia buat ini adalah disebabkan mereka dah amalkan sebab itu jangan jadi penyamun. Orang hari ini kita tengok yang di Putuan Agung uh, sibuk uh, pergi melawat uh, yang mana pusat lamalan banjir yang saya tadi dia sibuk pergi kempen sana kempen sini untuk dia nak menang. Lepas tu dia jumpa orang jumpa sana jumpa sini boleh. Nah, kalau pembangkang pembangkang nak pergi jumpa sana pergi jumpa sini tak boleh pembangkang buat ceramah, dia kutuk. Kalau pembangkang tak buat ceramah, apa lagi yang pembangkang ada? Yang ada adalah tinggal lagi nak rakyat percaya, nak rakyat tahu. Jika kita tidak beritahu daripada awal, bagaimana rakyat nak tahu? Apa dia sebenarnya yang berlaku dalam negara ini? Jadi, hari ini Zahid Tamidi duduk dalam kerajaan. Ali-ali parlimen yang duduk dalam kerajaan, menteri-menteri yang ada hari ini sibuk dok pergi launching projek sana, projek sini, itu bukan tidak menggunakan jentera kerajaan, itu tidak kempen ke? Lepas itu nak panggil rakyat datang, uh, bagi sana bagi sini. Tak payah itu duit rakyat. Jadi Jahid Amidi tak payah suka nak membuat uh, propaganda, tak payah cuba untuk menipu rakyat, rakyat tak nampak. Itu yang saya kata. Lain kerja yang orang buat, lain kerja yang dia buat. Dia tak sedar ke bahawa dia ada dalam kerajaan hari ini. Walaupun Zahid Hamidi sebagai Presiden UMNO tidak memegang apa-apa jawatan dalam kerajaan yang ada hari ini. Tetapi dia mendapat peruntukan, dia juga mendapat uh, apa yang uh, sepatutnya dia sebagai ahli parlimen dalam kerajaan dapat. Jadi apa yang dia nak katakan hari ini, dia menggunakan juga jentera kerajaan, dia menggunakan juga duit rakyat. Jadi sama juga dengan pihak pembangkang. Untuk pihak pembangkang nak bagi tahu manifesto, untuk pihak pembangkang nak menjelaskan kepada rakyat keadaan dalam negara ini, maka perlu pihak pembangkang membuat ceramah ke sana sini. Jika tidak, tiba-tiba pihak raya kita belum pun move on, kita belum pun menjelaskan kepada rakyat, kita tidak belum pun menyediakan jendera. Adil ke ini? Tidak juga. Jadi, saya lihat Zahid Amidi punya kenyataan, yang mana dia rasa puyak pembangkang takut dengan dia kerana jika kali ini kalah jika Datuk Seri Anwar Ibrahim jadi Perdana Menteri dan orang-orang seperti uh, Rafizi Lamli berada dalam kerajaan uh, maka itu yang dia paling takut kerana semakin banyak kebobrokan kebocoran yang telah berlaku zaman UMNO bersama Nasional dulu akan terbongkar uh, ini yang buatkan Zahid Hamidi ini paling takut jadi dia nak fitnahkan PH seperti ini seperti itu PH tidak berada dalam kerajaan PH hanyalah ahli-ahli parlimen yang ada yang tinggal uh, orang kata insan yang lemah yang mereka terpaksa mengkuatkan diri untuk move on kerana kita tahu jika kita tidak mengolak langkah untuk rakyat hari ini maka kita tidak ada peluang untuk mengambil alih ketampuk pimpinan yang mana hari ini rakyat dah pun merasa apa kesangsaraan jadi apa yang UMNO, Barisan Nasional mainkan, PH 22 bulan, uh, Kerajaan Hancing, itu semua propaganda murahan yang mana pada saya yang nak mainkan isu RM30, itulah biawak-biawak yang paling malas dalam dunia kerja. Kamu menunggu kerajaan bagi duit dengan kamu. Sebab itu Malaysia ni susah nak membangun. Kerana ramai puak-puak yang menunggu duit jatuh dari langit, itu yang pertama. Yang kedua, apabila duit tak jatuh daripada langit, Ah, maka bercita-cita untuk duduk dalam kerajaan, bercita-cita untuk pegang jawatan tinggi, kerja malas, akhirnya merompak duit rakyat, kerjanya adalah rasuah, salah guna kuasa, penyelewengan. Ah, ini yang berlaku dalam negara ni. Siapa ada orang ini? Ha, ah, tanyalah pemimpin-pemimpin AMNO -pemimpin yang mengajarkan anak Malaysia jadi macam tu adalah pemimpin AMNO Barisan Nasional yang mana mendidikkan anak-anak bangsa Bumi Putra ni agar mengikut rentak mereka, agar menjadi perasuah, agar menjadi orang yang tidak berguna kepada negara. Jadi ini masalah dia. Hari ini kita lihat apa yang dia nak cakap, yang dia katakan PH ketakutan dengan dia. Siapa yang takut ataupun tidak? Karena PH bukan kerajaan, tetapi di negeri PH kerajaan maka layaklah apa yang dia nak buat dia punya pasal lah. PH tak ganggu pun keraja kerajaan yang dipimpin oleh AMNO. Kerajaan negeri yang AMNO ada seperti Johor Bahru. Seperti uh, kerajaan mana lagi? Melaka. Ada pihak ganggu? Tak. Yang dia sibuk ganggu kerajaan Pakatan Harapan. Kenapa? Kerana kerajaan pra Pakatan Harapan tak ada rasuah di situ. Kerana uh, kamu nak ambil kerajaan Pakatan Harapan itu, uh, kerana kamu tahu di situ sudah mem membuat duit. Jadi rumusan dia, kita jangan jadi penyamun dalam negara apabila menjadi pemimpin. Akhirnya, mereka sedar atau tidak bahawa saya ada banyak-banyak kali ulang sebagai anak muda bahawa sehebat mana pun kerajaan kita akan tumbang. Begitulah akibatnya yang kita lihat Barisan Nasional akhirnya tumbang dan pemimpin mereka dapatlah kita lihat hari ini. Seperti mana ni Presiden AMNO dan hari ini jalan terakhir dia untuk melepaskan diri daripada duduk dalam penjara Kajang atau Sungai Buloh dengan harapan dia untuk melakukan PRU kali ini. Jika PRU kali ini menang, harapan dia dia jadi Perdana Menteri dan dia akan tukar peguam negara dan dia akan tukar itu ini. Jadi lepaslah kes dia dan dia selamat dan dia juga dapat jadi Perdana Menteri. Akhirnya apa yang kita rakyat dapat? Satu kemunus, kemusnahan lagi akan terjadi yang mana mereka akan cuba menutupi lubang-lubang yang dah pun ada, yang dah pun mereka buat dengan menghimpitkan masalah itu kepada rakyat. Seperti mungkin akan ada GST ataupun kita tengok teks-teks uh, yang tertentu ataupun harga minyak ataupun ekonomi kita mungkin lebih parah kerana itulah jalan mereka untuk menutupi kelompangan yang ada dan akhirnya mereka akan buat lagi kerja songlap duit rakyat ini tadi dengan cara yang lebih bagus lagi ilmu dia yang mana mungkin susah untuk kita nak dapat tangkap mereka. A uh, dulu kalau mereka curi uh, kita boleh lihat magnetrail. A uh, lepas ni seperti mana uh, yang kita lihat Rausmah mungkin dia akan menggunakan permata-permata dan akhirnya uh, dia boleh terus angkat dia permata itu angkat ke luar negeri yang mana kita tidak akan tahu. Uh, cuma yang tak bijak najib uh, kerana dia masuk duit dalam ekon. Uh, Patut kata derma Arab. Uh, so itu pencerahan saya nak melalut dan sekian terima kasih.